来来来。 다지 거서 대세기 예라 제네모 아부 모지 라 Thank you.
ya mandas al rey, ya, bro. No, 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 ¿Qué es lo que se llama? Pakai sun derby jadi anak ni, kamu ni mau? Oh, jadi halal luar mana ini? Luar dah habar baru ni ya. Okey, yang kau cuci lu saya ni, ini lah. Habar aku cuci dah, ada tak kisah ni? Mujur, jadi ini. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel Masa tu tak ini, cuba tu dah hari siapa? Ini tali si kalas tali. ¿Qué es eso? Thank you.
kalau setor nusa kalau gir-gir itu geram lah ibu mohar mati lagi gir-gir itu geram lah Ayo gumi ko gini. Last lori dendek. Jadi piring mau lagi.
Kata. Kasalah. No tati la khale khule kale khule jake. Ah botol lo suboi kai bhai. Botol lo. Botol lo suboi. Sistem khatras ro kasaila
15 বলি 15 কিছু উঠে খাচ্ছ তোরা আর কিছু নেই ওই সিগা জুরি বসে তো ওঠো কত টাকা দিছিস তো বল এটা আছে